Saya Yunus. Saya mengucapkan salam kemerdekaan. Haiya Dewam, selamat hari merdeka. Saya Azro ingin mengucapkan selamat hari kemasaan. Yes. Saya Aminul Fahmi aka Mok ingin mengucapkan selamat hari kemerdekaan. Merdeka. Saya Izani mengucapkan salam merdeka kepada semua. Merdeka. Saya Muhammad Syed Hosni mengucapkan salam kemerdekaan. Merdeka. Saya itu mengucapkan salam kemerdekaan. Merdeka. Saya Azra mengucapkan salam kemerdekaan. Merdeka. Saya Azkar mengucapkan salam kemerdekaan. Merdeka. Saya Iqbal mengucapkan Selamat hari kemerdekaan. Merdeka. Kami mengucapkan salam merdeka. Merdeka. Woo! Balik. Saya mengucapkan selamat hari kemerdekaan kepada semua rakyat Malaysia. Merdeka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rustihan bin Zakaria mengucapkan salam kemerdekaan kepada seluruh rakyat Malaysia. Merdeka! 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 Audio Jungle.